Ya, Assalamualaikum. Terima kasih menonton untuk channel Tokmat Just Do It. Okey, hari ni Tokmat nak buat smoke coating pada Mustang Mustang. So macam biasa kita akan do smoke coating ni dekat lampu ni So kita nak bagi dia gelap sikit. So kita bagi dia nampak garang lagi kan. So nama pun Mustang. So tunggu, kita tip dulu, tip kena lampu ni. Nanti kita akan gosok lampu tu. Okay, stay tune. Okay, sekarang ni kita start menggosok Menggosok kita masih 1000 sahaja. Sebab dia tak ada kuning sangat. Kita nak bagi dia coating tu melekat. So bila kita dah gosok, lampu jadi kabur. Kabur. Cantik kan. Okay, sebelah sana tu nampak sikit. Sekejap lagi kita gosok. Stay tune guys. Okay, ni kita gosok yang sebelah pula. 1000. Gosok. Ni awet yang gosok nampak panjang. Ayu muka dia. Aduh. Okay, kita gosok. Lepas tu kita akan masuk 2000 dan 2000. Okay, untuk spray kali ni Tokmat akan gunakan produk Tokmat sendiri. Ini adalah produk Tokmat sendiri, hasil bantuan Tokmat sendirilah, khas untuk lampu kereta. Okey, kita akan spray coating smoke coating. Mantap. Okey, selesai sudah coating smoke. So nampak beza dia garang.
Okey. Memang smoke dengan kereta merah memang garang. Itu. So murah saja dengan Tokmat. Untuk lampu macam ni Tokmat ambil RM120 sepasang kiri kanan lah. Nampak harga memang sangat murah, berbaloi dan pilihan orang ramai. Okay, jangan lupa subscribe, share, komen dan like di channel Tokmat Just Do It. Terima kasih menonton.